Raja Rupiah. Silakan, Ya <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa Terima kasih Tuan Di Pertua dan Tuan Di yang telah memberi peluang kepada saya untuk sama-sama berbincang berhubung dengan bajet yang telah diutarakan uh, pada kita pada hari ini. Yang pertama sebelum itu saya ucap ingin menyampaikan ucapan tahniah kepada Tan Sri yang dipertua dan Datuk Timbalan yang dipertua yang telah dilantik sebagai pengurus jawatan kuasa khas mengenai resuah 2012 dan senator Tuan Azam. Yang ke, seterusnya saya mengambil kesempatan ini untuk melahirkan rasa simpati kepada mangsa-mangsa banjir yang telah menghadapi beberapa hari lalu dan pada hari ini mereka telah semakin baik dan semakin pulih dan saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya musibah yang menimpa mereka dapat Allah berikan ganjar yang sebaik-baiknya dan meminta supaya mereka bersabar Tuan Di Pertua saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih kepada yang amat berhormat Perdana Menteri yang telah berjaya mengukakan belanjawan pada tahun ini yang berjumlah ini merupakan satu belanja belanjawan yang diutarakan satu dekuman penting yang mengharungi hidup dalam masa setahun akan datang ini. Dalam bajet ini diberikan satu jumlah yang telah ditentukan. Di sini juga kita melapati perbelanjaan dan juga pengurusan perbelanjaan pengurusan dan juga pembangunan. Daripada hasil unjuran kutipan yang dicadangkan terdapat 41 point billion adalah defisit. Tuan di ya tuan di petua dalam kewajipan sebuah negara untuk mem memerintah dan diberi mandat oleh rakyat supaya kita melihat realiti masyarakat di dalam negara kita yang ada berbagai peringkat, ada yang kaya ada yang sedang dan ada yang uh, miskin diharapkan semua masyarakat kita mendapat perhatian dan juga mendapat uh, hak di dalam kehidupan mereka di dalam mana-mana bajet yang saya perhatikan sejak daripada dulu sampai kini, dia tidak dapat lari daripada tiga asas yang kukuh yang pertama ialah doruriat yang kedua hajiat, yang ketiga ia, ialah tahsiniat. Doruria bermakna keperluan asas yang perlu kepada setiap uh, masyarakat dan rakyat seperti makan minum dan seumpamanya. Yang kedua ialah hajiat, hajiat ialah keperluan yang tidak dapat tidak perlu ada seperti perhubungan, uh, pendidikan dan sebagainya. Yang ketiga ialah tahsiniat, yaitulah ia uh, perkara-perkara yang boleh membantu memperelokkan kehidupan seperti perkakas perumahan yang cantik dan sebagainya. Kalau kita teliti dalam masyarakat kita, masyarakat golongan yang paling ramai ialah golongan-golongan yang tidak mempunyai kedudukan yang tinggi dan baik di dalam pendapatan mereka. Dalam hubungan ini, Islam meletakkan kaedah di dalam membuat uh, struktur di dalam Uh, perbelanjaan dan juga pendapatan. Di dalam hubungan ini saya ingin memetik beberapa ayat Al-Quran. Yang pertama, "Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam wa kana baina zalika qawama." Maksudnya orang-orang yang berbelanja tidak berbelanja boros dan juga tidak kedekut dan dia adalah sedang-sedang antara boros dan kedekut. Yang kedua, Wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqika wa la tabsutha kullal basat fatakuna maluman mahsur. Jangan kamu kikir sehingga kamu letak tangan kamu ke tengkuk dan ke jangan kamu holor tangan kamu seholor horolnya nanti kamu akan kecewa. Dua ayat ini memberi gambaran kepada kita di segi perbelanjaan. Tak kira perbelanjaan kecil atau besar, rumah tangga, negeri atau negara. Semuanya berperlu pada paksi ini supaya tidak kita supaya tidak uh, kita tidak menghadapi masalah-masalah di dalam keuangan ataupun apa-apa yang berlaku pada masa depan. Selain daripada itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya bernama. amat teruja dengan hujah-hujah yang Muhammad berikan tadi dan saya menunggu-nunggu yang Muhammad menyebut perkataan wasatiyah yang menjadi apa untuk ikon kerajaan barisan nasional sekarang? Adakah kerana kita berlainan parti yang berbuat keberatan menyebut wasatiyah itu? Terima kasih. <tuh> Terima kasih. Sebenarnya wasatiyah ni tidak parti mana-mana. Dia Al-Quran sebut. Ah <tuh> sebelum ada parti lagi. Di amal, kalau sana, ya. Diamal Kena semua orang beramal. Wasatiyah. <tuh> Perkara yang kedua saya nak sebut di sini Rasulullah untuk menjelaskan lagi kedudukan ini. Rasulullah menerangkan al-qasdu fil ghina wal faqr. Kita perlu berjemaat di dalam semasa kita kaya dan juga semasa miskin. Maksudnya ialah supaya kita ingat mengingat waktu kita senang supaya kita tidak akan menjadi masalah ketika kita kesempitan. Seterusnya dalam perbelanjaan ini saya ingin menyebut sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia menyebut la tazulu qadama 'abdin hatta yus'ala an arba' an umri fima afna wa an shababih fima abla wa amalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa wa 'an ilmihi ma ya madza amila bih maksudnya seorang insan itu di hari akhirat nanti tidak berganjak berdiri di hadapan Allah sehingga dia ditanya tentang empat perkara yang pertama tentang umurnya Kemana dihabiskan? Umur kita panjang ni. Kata-katanya orang dalam dewan ni 50 lebih lah. Yang kedua, tentang masa muda. Kemana kita habiskan masa muda kita. Itu yang sangat penting. Yang ketiga ni yang yang terpenting daripada kedua-dua tadi. Wa'an malihi. Tentang hartanya min a'inak tasabahu wa pima anfaqah. Dari mana dia dapat, ke mana dia belanjakan. Jadi, ini sangat penting. Yang, ke yang keempat, wa an ilmihi mada amilabi tentang ilmu yang diperolehinya semasa hidup dia guna ke mana? Jadi tentang harta ini, tentang keuangan dan pengurusan ini akan ditanya kepada setiap orang dari mana dia dapat, ke mana dia belanja. Kalau kita diberi sebagai seorang pengurus akan ditanya. Kita diberi sebagai seorang menteri kita akan ditanya. Begitulah sampai kepada menteri besar, ketua menteri, perdana menteri dan sebagainya. Jadi ini tanggungjawab ini kalau kita laksanakan dengan baik dia akan memberi ganjaran besar dan dijadikan amal ja, amal solah dan diberi ganjaran pahala menurut Islam. Karena itulah kalau kita baca dalam banyak hadis antaranya Rasulullah menyebut golongan pertama yang mendapat bayang aras di akhirat nanti ialah imamun adil imam yang adil iaitu imam yang dapat melaksanakan tuntutan sebagai yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam pentadbirannya dialah orang yang mendapat kebaikan-kebaikan kerana itu tuan tuan di petua memerintah adalah salah satu daripada bahagian ibadah dan ganjaran amal soleh yang besar tuan di petua saya melihat dalam bajet ini ada lima teras yang telah dikemukakan yang pertama, merancang aktiviti ekonomi. Yang kedua, mengukuh pengurusan fiskal. Yang ketiga, mengunggul modal insan. Yang keempat, mempergiat pembangunan bandar dan luar bandar. Dan yang kelima, mesejahtera kehidupan rakyat. Ini ialah tiga, lima perkara yang telah diberi uh, perhatian di dalam bajet yang telah dibentangkan ini. Saya nak pergi kepada yang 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 ketiga tak, maaf, yang ke, pertanian. Sebab saya sebut tadi asas. Pertanian merupakan salah satu elemen yang terpenting di dalam kehidupan mana-mana insan. Terutamanya negara kita merupakan sebuah negara yang banyak kawasan pertanian. Dalam hubungan ini, kita melihat bajet ini telah memberi peruntukan kepada bahagian pertanian ini sebanyak 6 bilion. Dan ditambah lagi dengan the, 2.4 bilion sebagai subsidi dan ditambah lagi dengan hal-hal yang lain. Kalau kita congok-congok dan hitung semuanya lebih daripada 8.5 bilion. Saya melihat Malaysia merupakan sebuah negara yang subur dan kita di sinilah kita merasakan dengan perancangan ekonomi yang baik, dengan penjelmaan berbagai-bagai transformasi, maka sudah wajar, sudah sampai masanya kita Berancang dan berfikir dan supaya Pada suatu waktu Kita tidak lagi bergantung kepada Pertanian atau seperti Beras untuk bawa ke negara kita Sekarang ini kalau Orang di Kelantan di Kedah makan beras siap Sebab uh, Apa ni Ada Berapa sebab tapi masih kita bergantung Kepada uh, dari luar Begitulah juga buah-buahan Dan sebagainya Kalau kita boleh saya minta kalau boleh pihak kementerian khususnya dan kerajaan secara umumnya membuat rancangan bilakah kita ni boleh berdikari di dalam pertanian dan kita boleh buat unjuran berapa tahun lagi seperti rancangan Malaysia kita 2020 boleh buat unjuran sampai bila dan kita boleh meletakkan berapa pro, apa bajet yang perlu di, ada yang disediakan agar pada suatu waktu kita boleh berdikari Selain daripada kita um, boleh, boleh, celah, boleh beri laluan uh, Tadi dikatakan uh, Kelantan Makan peras Dari siang Jadi uh, sebelum pergi ke Federal Government Apakah langkah-langkah uh, Sudah diambil oleh Kerajaan negeri Kelantan Untuk uh, Mencapai tujuan yang yang tadi disebutkan oleh YP. Eh, saya tidak kata Kelantan saja negara, negeri di Sempadan. Jadi negeri Sempadan ini banyak Kelantan, Perak, Kedah, ter, apa ni dan Perlis. Jadi apa ni saya pergi sajalah. <tuh> Tuan di Petua jadi saya mengharapkan kita boleh buat satu plan supaya Uh, negara kita boleh berdikari pada masa depan Setak, tak kira lah berapa banyak bajet yang diperlukan seperti mana kita buat uh, rancangan Malaysia apa ni, konsep atau dasar 2020 jadi saya rasa ini satu langkah yang perlu kita fikir bersama di samping kita uh, mengharapkan supaya kita, anak-anak kita dan sebagainya uh, dapat berdikari dalam hal ini saya tengok dalam bajet ini pun kerajaan telah uh, mengunjurkan supaya kita dapat ekspor Tanaman-tanaman kita, dan ini merupakan selaras dengan apa yang telah dicadangkan. Tujuh tahun lagi Malaysia akan capai uh, tahun 2020. Jadi, karena itulah saya rasa dalam tujuh tahun lagi kita nak capai negara maju ini supaya kita lebih bersedia dalam hal ini. Tuan Dipetua, selain daripada itu saya ingin menyebut berhubung dengan tekun dan ikhtiar. Tekun ni satu nama yang bagus. Ikhtiar juga satu nama yang sebaik. Ikhtiar, walaupun nama itu ringkas, tapi mempunyai maksud yang tersendiri. Saya melihat dalam hubungan ini, karena saya tinggal, Tuan Tua, saya tinggal di kampung. Betul-betul kampung. Tidak pinggir bandar. Tidak dalam apa lagi jawapan. Di kampung betul. Kampung mana, Yaman? Eh? Kampung mana? Kampung saya, kampung yang kedua. Dalam mana? Kedai, kedai menanti. Jauh di Pasir Putih. Jadi, masyarakat di sekeliling ni ada yang mengambil tekun, ada yang mengambil ikhtiar. Saya mengalu-alukan uh, ni bantuan, pinjaman seperti ini. Namun saya minta kepada pihak yang bertanggungjawab yang mengurus kedua-dua ini supaya memberi perhatian kepada peminjam-peminjam ramai atau kebanyakan daripada yang diberi pinjam ikhtiar umpamanya mereka tidak menggunakan pinjaman itu untuk berniaga sebaliknya mereka ada sebahagian mereka ada menggunakan pinjaman itu untuk membeli uh, seperti motosikal kereta atau barang kemas yang tidak ada kaitan dengan perniagaan akibatnya mereka tidak akan dapat bayar Balik pinjaman tersebut setiap minggu dan juga kawan-kawan yang yang dalam satu kumpulan itu menangguh beban dan ada yang cabut ini yang saya rasa perlu dipantau dipantau supaya betul-betul mereka ni berniaga dan ini satu salah satu persoalan yang saya hadapi dan saya rasai apabila kita berada bersama-sama dengan mereka yang kedua berhubung dengan tekun tekun juga merupakan satu nama yang cantik dan bagus dan Uh, saya mengharapkan pinjaman mudah tidak uh, dan tidak diberi satu uh, apa mempersulitkan saya ada mendapat maklumat bahawa uh, pada peringkat yang akan datang ini akan diminta supaya membuat borang dan sebagainya proposal sedangkan orang kampung mana tahu buat proposal kalau sekadar 10000 20000 berilah pinjaman atas dasar kepercayaan dan juga jaminan tapi kalau sampai 50000 ke atas itu saya rasa benar itu sesuai dengan proposal jadi hal-hal seperti ini jangan kita uh, mempersulitkan kepada mereka yang benar-benar berke berkeinginan dan berkecimpung dalam bidang perniagaan seterusnya saya melihat dalam bajet kita ini uh, kita diberi satu Malaysia merupakan negara Uh, peneraju pasaran modal Islam di dunia dan tadi pun kita dengar jawapan daripada menteri tentang kedudukan ini dan kita berbangga bahawa kita Malaysia adalah sebuah negara yang telah mempelupuri walaupun kemudian datang orang lain untuk meniru dan bekerja apa ni membuat hal-hal yang sama. Walau bagaimanapun di dalam dewan ini kita juga telah dalam tahun 2012 2012 kita telah meluluskan rang undang-undang keuangan dan undang-undang keuangan Islam. Walau bagaimanapun dalam dalam setiap belanjawan sejak daripada 2011 yang saya berada di dewan ini, saya melihat setiap pinjaman yang ditawarkan di dalam bajet ini tidak memberi peluang dan juga dorongan untuk uh, merangsang kepada keuangan Islam. Umpamanya pinjaman-pinjaman yang diberikan selalu disebut dengan charge 4%. Jadi saya melihat kita sudah ada dua sistem keuangan dan di sinilah kita beri pilihan kepada masyarakat untuk menggunakan sistem yang mana dan dengan itu kita dapat lihat mana sistem yang lebih memberi impak kepada perkembangan Islam. Selain daripada itu saya melihat pada awal tahun 80-an hanya satu bank Islam ditubuhkan di dalam negara kita dan hanya selepas itu satu takaful ditubuhkan takaful Islam. Tapi dengan uh, penipuan yang telah diberikan kita melihat sekarang perkembangan itu sudah rancak dan juga berkembang dengan luas dalam negara kita dan ada uh, berbagai, berbagai uh, perbankan dan juga takaful yang telah lahir sebagai takaful Islam Selain daripada itu Tuan Yang tersiri. Kita juga sama-sama dalam dewan ini membincangkan maqasid syariah dan juga al wasatiyah Maqasid syariah itu bermaksud ialah supaya uh, kehidupan masyarakat itu dijaga menurut syarak. Dan kita pun baru ini uh, apa sama-sama berbincang di dewan ini maqasid syariah itu ialah ingin diterapkan di dalam pentadbiran negara. Jadi sebenarnya Maqasid syariah itu ialah tujuannya secara khusus untuk menjaga lima perkara. Yang pertama, menjaga agama, yang kedua, menjaga jiwa, ketiga, keturunan, keempat, akal dan kelima, harta. Itulah tujuan Islam di, di diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya semua orang terpelihara tanpa mengira bangsa agama. Semuanya terangkum di dalam apa ni konsep maqasidus syariah. Dan dalam melaksanakan maqasidus syariah itu, dia ber, bergandingan dengan al-wasatiyah. Tak kira lah wasatiyah, siapa kemukakan. <laughs> al-wasatiyah itu maksudnya bukan di, bukan pertengahan, tetapi di tengah-tengah. Tidak ke kiri, tidak ke kanan. Kalau kita ambil satu bulatan, titik di tengah itu maknanya wasat. Wasat itu mana di tengah-tengah bukan ke kiri bukan ke kanan bukan ke depan bukan ke belakang dan apabila wasat itu diberi definisi maka ia merangkumi adil dan baik ter, tercantik dan teristimewa kerana itu Rasulullah Allah Subhanahu wa taala menyebut wa kadzalika ja'annakum ummatan wasata litakunu syuhada 'alan nas bagitulah kamu dijadikan umat Wasata supaya kamu jadi penyaksian kepada seluruh manusia boleh secara tak langsung yang berhormat mengakui lah polisi yang dilaksanakan oleh kerajaan Malaysia dan sekarang betul tak uh, wasatiyah dan kejujuran dan keikhlasan menjawab Ad ada lagi sambung Sebenarnya wasatiyah itu konsep yang tertera di dalam Islam. Seperti kita baca dalam surah Fatihah. Eh dinas surat mustaqim Wahai Allah, tolong tunjuk aku jalan lurus. Itu wasat. Mana jalan yang lurus? Surat al-lazina an'am ta'alihim. Jalan orang yang engkau telah, engkau telah beri nikmat kepada mereka. Di sini Allah tidak jelaskan. Tetapi dia jelas dalam ayat lain seset orang yang telah engkau beri nikmat pada mereka. Wa man yut'illah wa rasulahu fa ulaikal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Siapa yang taatkan Allah dan Rasul, maka itulah orang yang telah diberi nikmat oleh Allah an'amta alaihim. Yaitu terdiri pada para nabi, siddiqin, syuhada, salihin dan orang yang menurut jejak langkah mereka. Jadi Sebenarnya kena kembali kepada Islam tadi. Islam tadi wasatiyah taat pada Allah, taat pada Rasul. Ha. Kemudian saya teruja juga dengan projek lebuh raya yang telah disebut di dalam apa ni bajet ini. Lebuh raya Pantai Barat dari Banting ke Taiping 316 km, Landasan kereta api berkembar Ipoh Padang Besar dan gemas ke Johor Bahru. Saya lihat ini satu uh, rancangan yang besar dan bagus dan untuk mempercepatkan perjalanan di antara satu sama lain tempat ke tempat. Cuma apa yang saya tengok uh, rancangan ini banyaknya berlaku di pantai barat Semenanjung Malaysia. dan tidak berlaku di pantai timur. Apakah tak boleh buat projek seperti itu ke pantai timur? Banyak di pantai barat. Begitulah juga uh, hal ini. Kalau kita tengok di pantai timur pun ramai orang. Pantai barat pun ramai orang. Jadi saya apa ni ingin menarik perhatian uh, apa ni perdana menteri kita khasnya kepada menteri kewangan khususnya supaya bajet yang akan datang supaya memberi uh, perhatian juga kepada projek-projek besar seperti ini kepada bahagian-bahagian uh, lain bukan saya kata pada Timur semulur negara dan tahun ini untuk apa ni uh, pantai barat semenanjung begitu juga pembesaran beberapa buah lapangan terbang disebut sini saya tidak tak perlu mengulang apa yang telah disebut sini kerana semuanya telah mengetahui tetapi saya ingin mengetahui sedikit Uh, di dalam pembesaran penaik tarafan uh, lapangan terbang ini saya tak tidak terbaca uh, tentang lapangan terbang uh, Pengkalan pengkala cepat tak ada sedangkan saya dapat maklumat bahawa pendaratan di pengkalan cepat itu banyak sekali dalam satu minggu tidak kurang daripada 36 penerbangan jadi bagi saya Uh, ini merupakan satu perkara yang perlu diberi perhatian dan uh, kita adalah semua rakyat Malaysia dan kita hidup dalam suasana rukun dan damai dan perkara-perkara seperti ini perlu diberi perhatian supaya uh, uh, peningkatan uh, apa ni kehidupan masyarakat terus terjamin. Begitu juga saya melihat Kementerian Pelancongan, saya juga walaupun tidak kerap melancung tapi saya suka orang melancung dan saya suka orang datang ke negara kita. Kementerian Pelancongan yang telah merangka pelancongan kepada seluruh negara namun pelancongan orang-orang yang datang ke Malaysia ini banyak hanya hanya tertumpu pada beberapa tempat sahaja. Antaranya ialah Langkawi, Genting, Pulau Pinang dan Kuala Lumpur. Pakej 14 hari dan saya temui ini kebanyakannya daripada apa ni negara-negara Arab. Dan saya bertanya kepada mereka, tahu tak apa ni pulau besar? Pulau besar di Terengganu. Eh? Tak tak ni di Terengganu. Di... Pulau Redang. Pulau Redang. Saya tanya, tahu tak Pulau Redang? Tak tahu. Sebab tidak termasuk dalam pakej pelancongan. Sedangkan di tempat-tempat itu sangat menarik dan sesuai untuk dijadikan pelancongan. Tapi dan kerana itu saya mengharapkan Kementerian Pelancongan supaya menyebarluaskan apa ni package pelancongan itu kepada uh, seluruh uh, apa ni uh, tempat-tempat yang menarik di Malaysia. perkara yang seterusnya ialah pelancong ni apabila datang ke negara kita bukan dia nak tengok apa yang telah ada di negeri mereka tetapi dia nak tengok keaslian tempat kita dan inilah produk yang kita ada dan memang banyak. kerana itulah saya mengharapkan kalau sekiranya kerajaan uh, pada tahun 2 2012 dijangka dapat kehadiran 25 juta dan dijangka pada tahun 14 28 juta, saya ingin mengharapkan ramai datang yang datang itu orang yang uh, dari mana saya nak tahu dari mana dan apakah mereka datang berbelanja. Apa yang saya dapat tahu ada dari negara-negara tertentu, ada yang berbelanja besar datang keluarga membeli belah. Ada yang uh, ramai juga daripada sebahagian negara, mereka hanya datang untuk seorang-seorang diri dan duduk tidak lama. Jadi saya harap ini merupakan salah satu perkara yang sangat penting diberi perhatian. Seterusnya tuan-tuan, saya ramai di kalangan ahli kita ni bercakap tentang syiah. Saya nak cakap tentang lain sikit. Saya nak cakap uh, tentang ahli sunnah. Ahli Sunnah Wal Jamaah adalah uh, merupakan uh, nama yang telah ada sejak zaman awal. Apabila kerajaan ingin memasukkan di dalam perlembagaan, kalau tidak silap saya disebut uh, agama Islam nak masuk nama ahli Sunnah. Saya sangat setuju dengan hal ini. Uh, walaupun pada asalnya uh, tidak perlu dimasukkan pada asalnya pada pahaman saya sebab apabila kita sebut Islam dia sudah merangkumi ahli sunnah sebabnya ialah menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila kita kata Islam ia adalah sunnah dan sunnah adalah Islam dia adalah nama yang mempunyai kaitan yang sama antara satu sama lain Apabila kita kata Islam ialah maksudnya ahli sunnah. Dan apabila kita kata ahli sunnah, ia maksudnya Islam. Walau bagaimanapun, kalau diperlukan, yang terang lagi bersuluh itu lagi baik. Supaya orang-orang tidak mengambil kesempatan daripada hal ini. Yang kedua ialah dalam memberi definisi nanti, saya harap pihak yang berwajib, yang berautoriti memberi definisi yang benar-benar, tepat Agar tidak ada percanggahan dan pertikaian di luar. Di luar daripada dewan ini maksud saya. Kerana macam-macam definisi telah, di, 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 telah dibawa. Dan akhirnya akan jadi perebutan. Seperti seorang gadis yang cantik. Masing-masing nak berbuk dia kata saya punya. Dan uh, syiah mendakwa dialah ahli sunnah. Mu'tazilah juga dia mendakwa sayalah ahli sunnah. Dan tidak ada orang. Kasi boleh jelas sikit. Boleh Ustaz nyatakan Syah dengan Sunni boleh kahwin? Boleh medik ke? Ya? Boleh kahwin? Boleh kahwin ke? Apa hukum? Syah dengan Sunnah? Kahwin lah. Saya cuba jawab tapi tidak beri fatwa ni. <laughs> uh, apa ni ya berhormat? Apa ni Datuk? Kita okay. tanya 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 hukum. Kalau tanya hukum saya tidak layak memberi hukum sebab apa ni hak tu hak mufti. Tapi kalau pandangan boleh. Ya, Syiah dengan sunnah ni satu dua golongan yang saling bertentangan antara satu sama lain. Dan tidak boleh dia tidak ada persamaan langsung. Kerana itu kita lihat para ulama memberi pandangan perkahwinan mereka antara dua kumpulan ini tidak dibolehkan. Dan, <coughs> ada orang kata, akad nikah itu adalah sah dan tidak halal. Kahwin. Akad nikah sah. Kahwin tidak halal. Cuba uraikan. <laughs> uh, hak ni ni masuk bak pekoh ni. <laughs> Sila kau yang pandang yang berumat Eh? Pandang yang berhormat Dia akad tu sah tu maksud berlaku akad tapi tak boleh. Ada benda yang sah, sah, berlaku maksud sah tu ialah akad tu berlaku. Tapi perkara itu tak boleh berjalan. Uh, jadi sama macam tak sah juga. Sama juga. Jadi, ya, jadi saya saya ingin menyebut ahli sunnah. Ahli sunnah itu ialah golongan yang pada asalnya tidak dalam masyarakat Islam pada zaman Rasulullah tidak disebut nama ahli sunnah. Tetapi setelah berlakunya golongan ada golongan serpihan di dalam masyarakat seperti Khawari, Syiah, Mu'tazilah dan sebagainya, maka golongan yang asal ini perlu menampakkan diri dan memberi nama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kerana mereka lah orang yang betul-betul berpegang dengan ajaran Islam berdasarkan kitab Allah dan sunnah Rasul. Saya harap definisi itu perlu diperkemaskan dan jangan diberi kepada setiap orang membuat definisi. Karena saya banyak membaca buku-buku dalam hal ini, definisi itu berbagai-bagai sehingga apa ni kita payah nak buat satu rumusan. <tuh> Seterusnya Sayang negaraku. Boleh saya tanya saya. Trans, uh, yang hari satu Saya ni, timbul ni sebab uh, <laughs> ada syiah kawin dengan Sunni di Malaysia di mana mana. Sedangkan uh, kurang kata uh, uh, tak boleh kawin wanita musyrik. Jadi bagi saya, bagi semua orang. Syiah itu musyrik. Jadi saya nak timbulkan cara satu cadangan. Tidak sah kerajaan kena hati-hati ni. Tidak boleh sek sekali pemerintah Syiah dikawinkan dengan uh, Sunni atau laki Syiah uh, laki Sunni dengan pemerintah Syiah. Jadi saya cadangkan wujud satu aturan baru. Bagaimana pendapat YB? Terima kasih. Saya melihat hal ini uh, apa ni daripada Enikman di, di majlis agama Islam telah mengharamkan syiah. Apabila mengharamkan syiah itu, maksudnya dia tidak boleh kahwin, tak boleh terima dan sebagainya. Itu saya rasa sudah memadai. Walau bagaimanapun terpulang kepada pihak kerajaan untuk membuat peraturan-peraturan. Dan uh, bagi saya perkara ini telah jelas. Walau bagaimanapun saya melihat uh, hal ini berkembang di dalam negara kita secara senyap-senyap dan juga terang-terang. Dan apabila kerajaan dan juga majlis agama Islam negeri-negeri telah meng mengharamkan pahaman dan ajaran syiah ini diamalkan. Maka dengan sebab itu uh, setiap perkahwinan perlu di, diambil tindakan dan seterusnya dibatalkan. Ya Umat, rasanya kalau sekiranya Dewan punya periklan ini tak panjang eh. Ya. juga kalau boleh uh, bagi yang Umat sudahkan tu kerana ke ramai nak bercakap lagi. Hal yang berkenaan itu boleh yang Umat boleh jumpa ustaz lah kat luar. Okay. <laughs> Terima kasih Tuan Sri. Saya <laughs> Saya tahu, apa ni, kedua-dua sahabat saya ni Memang dia orang, -orang yang Suanuk lah Bagus, uh, tapi Dewan ada masa uh, ya. terhad Dewan. Terima kasih Tuan. Saya nak, nak tarik perhatian kepada Sayang negaraku Kita semua adalah rakyat Malaysia Dan sayang kepada negara kita Namun, di dalam hal-hal Seperti ini, semalam saya Dengar Datuk Bun Menyatakan uh, Susah hati dia tentang layanan-layanan Daripada pegawai-pegawai kita saya di sini saya ingin menyatakan bahawa uh, tak penting pihak mana tapi ramai rakyat kita keluar negara dan pulang dari bercuti ke, ke balik semula saya mengharapkan supaya ada mana-mana kementerian atau pihak-pihak mana yang mengucap selamat jalan melalui telefon mengucap selamat jalan dan jaga diri baik-baik dan beritahu kepada mereka di mana tempat mereka pergi itu konsulat kita, kedutaan kita yang boleh dihubungi dan ini merupakan salah satu daripada cara kita touch mak dengan maaf, rakyat kita supaya mereka ingat pada negara, begitu juga apabila pulang selamat pulang dan apa yang kata uh, ucap selamat pulangkan negeri atau negara ke rumah kita Hal ini sebenarnya boleh memberi rangsangan kepada rakyat Malaysia di mana mereka berada di luar negara, hatta kepada orang yang lama berada di negara kalau kita tahu mereka kita boleh ucap selamat sempena-sempena hari-hari yang tertentu. Dan dalam hubungan saya negara ini juga saya ingin menyentuh supaya jangan kita terlampau uh, mengguna hadis-hadis yang tidak tepat. Uh, itu pun satu hal. Banyak hadis yang tidak tepat tersebar dalam negara kita dan saya harap pihak yang berkenaan boleh saring hal-hal ini. Umpamanya ialah hubbul watan minal iman. Cintakan negara itu dari iman. Sebenarnya itu adalah hadis yang daif dan dipertikaikan oleh para ulama hadis. Jadi, kita tak usah guna itu. Banyak lagi hadis yang lain yang apa ni di, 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 dianjurkan supaya kita mempertahankan negara antaranya man qutila duna malihi fa huwa siapa yang mempertahankan hartanya termasuk negaranya maka dia mati syahid jadi itu lebih kuat begitulah juga umpamanya hadis yang menyebut utlubul ilma walau bisin carilah ilmu walaupun sampai ke negeri Cina maka macam-macam syarah terberi sebenarnya hadis itu dipertikaikan kesahihannya kalau kita nak bawa hadis yang lain banyak lagi. Ya buat panjang ke lagi? Uh, ada satu dua cara lagi. Ha uh, cuba konsentrasi satu okay. dua tu. Jadi seterusnya kurikulum dini, kurikulum agama yang telah yang akan diperkenalkan oleh Kementerian Pelajaran kita. Saya melihat dalam uh, dua hari lepas tentang uh, seorang pegawai kementerian dalam pengajian bahagian agama memberitahu tidak Uh, banyak lagi sekolah-sekolah dari negeri-negeri tidak mendaftar. Tidak memberi persetujuan. Negeri-negeri tidak memberi persetujuan. Saya ingin tahu apa masalah sebenarnya yang menyebabkan ada negeri-negeri yang tidak memberi persetujuan kepada uh, kerukulan dini yang telah dicadangkan. Apa dia masalah? Dan duduk berbincang supaya kita semua dapat satu penilaian dan mem boleh memberi kebaikan kepada, kebaikan kepada semua pihak. Dan kalau sekiranya sistem yang sedia ada itu bagus, maka kita apa ni sokong saja dan teruskan dan kalau ada tambah baik kita perlu tambah baikkan yang kedua ialah saya ingin saya, saya ingin, semalam saya dengar uh, ada sahab apa ni senator kita yang ten, sebut tentang gaji pensyarah di universiti sebenarnya tuan dan suri yang ketua gaji pensyarah dengan penjawat awam sama dan tak ada istimewa Karena itu uh, cuma nama yang besar. Si A nama pensyarah si A si B nama cikgu, guru. Tapi skim gaji adalah sama. Kalau kita tengok Profesor Madialah katakan dia dapat uh, DS 54. Guru di kementerian pun ramai 54. Tapi nama cikgu lah. Guru lah. Kalau sekiranya Profesor itu Jusal lah dalam bahasa mudah kalau di kementerian, kalau di tempat-tempat lain. Karena itulah nama sahaja yang glamour, tapi gajinya sama. Karena okay. itu saya sokong supaya ada satu penyelarasan apa ni satu apa ni kajian supaya diberi tahap yang lebih baik kepada mereka supaya mereka uh, rasa dapat berbakti dengan baik lagi. Tuan di petua cukup ya, Man. Cukup. Sikit banjir ya. Banjir satu. Satu minit banjir ini yang di petua kita selalu uh, berlaku dalam masyarakat kita dan saya harap pihak kerajaan dapat memastikan tempat-tempat yang selalu berlaku banjir. Saya nak khususnya di uh, rantau panjang. Rantau panjang tu antara sebab walaupun hujan tidak lebat, tidak banyak, tetapi apabila hujan di Thailand maka berlakulah banjir di rantau panjang kerana kedudukan tebing antara rantau panjang dengan tebing sungai Golok di sebelah Thailand sangat berbeza dan tinggi. Air yang datang daripada sana, dia akan mencurah masuk ke rantau panjang. Dan ini tidak akan selesai kalau kita tidak ambil tindakan. Tuan Di nampaknya Tuan Di ingin supaya saya berhenti. Dan saya ucap terima kasih di atas peluang yang diberi. Dan yang baik dari Allah kalau ada salah silap daripada saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sekarang saya bersiarakan yang.